Okay, hi guys. So, saya nak buat review aquarium kaca biru tebal saiz 17. Maksudnya 17 inci. Okay, kelebaran dia lah. Okay. Ha, ini jenis aquarium kaca jenis curve. Okay. So, hari ini kita akan buat review lebih detail lagi. Okay, kita tengok bahagian tepi dia. Okay, curve tu yang bahagian ni. Ha, dia jenis melengkung. Ha, melengkung maksudnya dia tak tajam lah. Selamat lah kalau ada budak-budak ke. Ha, tangan korang tak luka lah macam tu. Okay. So bahagian tepi ni macam curve, memang cantik bahagian tepi ni. So nanti kita akan buat review lebih detail lagi. Okay, kita tengok lagi bahagian lagi, bahagian tepi ni lagi. Okay, korang nampak tak? Haa, ni bahagian dia punya tepi dia. Okay, untuk stiker bahagian atas ni dengan bahagian bawah, kalau korang nak buka pun boleh. Kalau buka lagi cantik lah. Okay, so kita tengok lagi bahagian belakang. Sama juga, dia datang dengan stiker background warna biru. Okay, so kalau korang nak buka background belakang ni, nak ganti stiker warna hitam ataupun nak ganti stiker lain-lain warna pun boleh. Okay, so jom kita buat ukuran dulu, ukuran lebih detail lagi mengenai aquarium kaca tebal ini saiz 17. Okay, 17 tu maksudnya dia punya 17 inci lah, satu kaki lebih macam tu. Okay, nampak kan? Okay, satu kaki ni 17 inci lebar. Ketinggian dia pula ialah 11 inci. Okey. So dia punya bahagian atas, okey, bahagian atas dia 10 ah. Okey, 10 macam ni. Nampak tak? 10 yang ni. Okey. Okey, lepas tu kita akan tengok bahagian atas dia. Okey, jom kita tengok bahagian atas dia dan bahagian dalam. Okey guys. So jom kita tengok bahagian atas dia. Okay, kalau korang beli jenis aquarium ni, dia akan datang dengan cover kaca. Dia punya penutup dia kaca. Okay, macam ni. Nampak tak? Okay, untuk yang macam kalau korang ada nampak dia punya ruang, bahagian sini dengan bahagian sini. Bahagian depan ni korang, dia macam untuk dia punya udara lah. Dengan belakang ni udara, dengan kalau korang nak letak dia punya filter, nak letak lampu pun boleh. Okay, so dia akan bagi 4 biji klip ni untuk letak, untuk letak penutup aquarium ni. Okey. Ada dua lah. Okey, bahagian ni. Okey, jom kita tengok lebih detail lagi aquarium ni. Eh, nampak tak? Ah, memang cantik lah aquarium ni. Okey. Jom kita tengok bahagian dalam. Okey, kita buka dulu. Nampak tak? Ah, memang kaca dia memang cantik lah. Okay, kalau korang berminat boleh order dengan kita. COD setapak KL. Jauh kita boleh post . Okay, aquarium ni memang besar. Okay guys, kita jumpa next video. Kalau ada apa-apa soalan boleh komen . Jangan lupa like. Okay guys, bye.